Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah, bertemu kita dalam pembelajaran pengetahuan agama Islam. Dan insyaAllah hari ini kita akan belajar hadis dalam tajuk perbandingan persaudaraan. Sebelum kita memulakan pembelajaran, sila baca arahan dan dengarkan arahan ini terlebih dahulu. Penuntut-penuntut diarahkan supaya menyediakan buku teks dasar pengajian Islam 4, kemudian buka tajuk pelajaran, dan jangan lupa baca doa sebelum belajar dan berikan sepenuh perhatian dalam pembelajaran. Objektif pembelajaran hadis ini ialah 1. Untuk menjadikan hadis ini sebagai rujukan atau panduan dalam kehidupan kita. 2. Menjadikan pengajaran-pengajaran yang terdapat dalam hadis sebagai peringatan dan amalan dalam kehidupan. Dan insya-Allah dalam pembelajaran ini akan diterangkan mengenai yang pertama, makna perkataan, kedua, huraian hadis, dan yang terakhir, pengajaran hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma." Rawahu Muslim. Terjemahan: Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perbandingan orang-orang yang beriman tentang perasaan kasih sayang, belas kasihan dan simpati mereka adalah seperti satu tubuh badan. Sekiranya salah satu anggota tubuh badan daripadanya mengadu sakit, maka bersahut-sahutanlah lain-lain anggota kepadanya dengan berjaga malam dan demam selisih. Riwayat Muslim. Mari kita lihat makna perkataan yang terdapat dalam hadis. Mathal, perbandingan atau seumpama. Tawaddihim, perasaan kasih sayang mereka. Tarahumihim, perasaan belas kasihan mereka. Ta'atufihim, perasaan simpati mereka. Ishtaka, mengadu sakit. Tada'alahu, bersahut-sahutanlah kepadanya. Sairul jasad, lain-lain anggota tubuh badan. Bis-sahari, dengan berjaga malam. Al-humma, demam selisih. Seterusnya kita masuk dalam huraian hadis.
Dalam hadis ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan hal keadaan orang yang beriman umpama satu tubuh badan yang mempunyai berbagai anggota. Jika salah satu anggota berasa sakit, akan terasa juga kesakitan pada anggota yang lain. Orang-orang mukmin yang sebenarnya adalah orang yang benar-benar beriman dengan sepenuh hati dan mengaku dengan hati dan lidah bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah benar dan dipercayai. Orang-orang yang benar beriman akan mengerjakan apa yang dipercayai itu dengan ikhlas dan tawadu. Dalam hadis ini juga menerangkan bahawa perasaan saling cinta mencintai, berbelas kasihan, bertimbang rasa dan bersimpati bagi orang-orang beriman diumpamakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti satu tubuh badan yang saling berhubung kait dalam sentiasa bekerjasama, tolong-menolong dan bantu-membantu dalam cabaran hidup. Jika seseorang mendapat kesusahan, yang lain akan merasa juga kesusahan yang dihadapi. Jika seseorang itu mendapat kesenangan, yang lain akan juga merasa kegembiraan. Dalam hadis ini juga menggambarkan kepada kita bahawa masyarakat Islam pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpegang teguh dengan ajaran-ajaran Islam. Mereka mempunyai keimanan yang sangat kuat. Mereka hidup sentiasa bekerja sama, tolong-menolong, membantu yang lemah, menegakkan yang benar dan membenci kezaliman. Sebagai seorang yang beragama Islam, hendaklah mengasihi saudaranya seperti mengasihi dirinya sendiri. Janganlah melakukan kejahatan atau perkara yang tidak disukai kepada saudaranya, jika ia sendiri tidak mau dilakukan perkara yang sama. Oleh itu, jagalah percakapan kita yang boleh melukakan hati saudara kita atau yang boleh membuatkan dirinya marah. Oleh yang demikian, sekalian umat manusia khususnya orang yang beragama Islam hendaklah bergaul dengan rukun damai, mesra, harmoni dan bertimbang rasa, bertolak ansur dan saling hormat menghormati antara satu sama lain. Dan untuk penerangan terakhir, apakah pengajaran yang kita dapat dalam hadis ini? Mari sama-sama kita lihat. Pengajaran hadis. Yang pertama, hadis ini menggambarkan kehidupan orang-orang Islam yang bersatu padu dan bermuafakat. Kedua, orang-orang beriman bersatu padu dan bersaudara di bawah panji-panji La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang ketiga, orang-orang beriman wajib bersatu padu dan bermuafakat untuk menguatkan kedudukan mereka dalam lapangan ekonomi, pendidikan dan sosial. Yang keempat, orang-orang beriman hendaklah mengamalkan dasar hidup bersatu padu, kasih mengasihi dan bermuafakat. Yang kelima, orang-orang beriman dianggap sebagai satu tubuh badan. Apabila salah satu anggotanya sakit, maka yang lain akan merasa sakit. Dan yang terakhir, masyarakat Islam harus tolong-menolong antara satu sama lain. Insya Allah,
kita akan berjumpa di dalam penerangan yang akan datang. Semoga mendapat manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.